Yen peranda nalar yang mana ibu dek mukjiamana ur nalar nalar. Idul arasial, biawar, alam kahat de, manida ne yang saman dapat ade. Idul, yella orang pergi le biri, nalar pergi le alam, ina inde sel beru, ur nal berda. Inge madipun kuriya seker bawa orang, suburun ni bawa orang, peradaban orang, orang ni lah. Manida sahde inge wonder kerum, na nol pada. Inge wayu gel yandra, ura yandra. Ini, ukuran daya rendah berada kerana Rajkamal nirmanatin madil, nangal baik tu, amna niirai nang perih orang keren, arogya mah. Aduh, inge ukuran daya lekuk pain berada bentuk, tanir tatu padu baru berada. Ini pain berada lam, ini nang. Sehidal, ini berada pan madang, adi kemah aras sehid gatam mudiyum, yang ramai ke yang kerja kerde, ur munba adri yah, ini, nan sehid nal, ini part, ini payan beriti, ini lullah, nan mai gelai purindu kandal, yalla aspatri gelikum, yang pon rawat aras kubudah biyah, karanggo parat. Ini, inda karmiya cahidah orang, India orang, Tamil orang, IIT lalu berubah kiri kanga. Ramah mukjiamana uru percaya, tanding tertutup partai, masih lada, nalla, mudi ni rai, nama aneh berun pergi mudiyom. Ini uru nunma adriyah, arasik paridurai kira, emudan, iana kira narce ini. Ini, amatir gel, mail itu terkait itu cerita. Ini bondra pala, orang gelil, yang ni bondra tanah orang orang, matul orang orang. Ini Kamal, Panbat, Mayam, Mula Mah, ini sel beritukerom. Kacchi ki samanda bil lamal, iruke vendu vendu terkahatan, ini air padu. Inge, antar upad kacchi sarat orang orang, lah maridan sarat orang orang, orang orang ke. Yang mana kata itu terlibat dengan dia. Happy birthday, Kamal sir. Thank you, thank you. Iya, pernah lewat dekat. Pernah dengan kamu pernah lewat dengan itu kan orang turun dengan itu. Mereka pun dia, tapi nabi na itu orang ingat. Itu mana ni macam awal dengan dia. Ilyal, parit dulu. Aras ke? Itu mana ni pandai kita nalar kerja itu. Sehid katno, kau yang turun leher kerana pandai juga. Orang pandai ilyal. Yang kami sekarang ke, inna macam ini lah. Ini orang yang ada solan, ini perlu orang yang kena. Ini cahaya dari negara ini baru main. Inna tolong tu sehingga, yang mana boleh kita dalam, orang itu sebab. Nampak ni kita kena. Tapi ni kita tinggal kau tu ni orang. Ah, kita orang tu orang tu ni orang. Ha? Ni kita tinggal kau tu ni orang. Nah, ada modal lagi. Ni kita ni lah kerja kerja pun. Nah, kita semua manusia kan, yang kita korang kacir ke, orang korang kacir ke, lalak kacir ke, but yang kita orang ini nalar nampar dah yang kita sehat rupanya. Awangnya, siapa orang awang orang berusaha setuju orang berdiri dulu. Orang manusia ni yang tadi, ye podo, yang tak kacir orang berada berdiri awasi. Manusia itu korang, kandi pat orang, kandi pat orang. Padagam cewa berai kandal, nam bayang kulla lakaadu papa. மோதி மிதித்து விடு பாப்பா, அவர் முகத்தில் உமிழ்ந்து விடு பாப்பா. அண்மை செய்திகளை உடனுக்குடன் தெரிந்துகொள்ள, இணைந்திருங்கள் இயம்நாடு தொலைக்காட்சியுடன்.